Peristiwa ini sangat menggemparkan. Dan kita risau industri kacang juga akan terjejas. Apa yang saya lakukan? Hah? Apa ni? Alhamdulillah dah sampai. Memang mantap pantas. Order je terus sampai. Tak sabar rasanya. Yes. Kacang pedas SEL Kitchen. Aduh, meleleh hidung gua. Ya kacang tanah. Pure SEL Kitchen. You're the best. Okay, ambil gambar dulu. Letak kat tepi tingkap tengok. Cantik sikit photoshoot kita tu. Yes lah. Tidur bangun nanti kita boleh makan kacang. Besar ke mimpi pasal kacang pula ni? Aduh, nak tidur pun tak senang lah. Tak logik, takkanlah hantu makan kacang pula. Ish. Okay, tengok pemandangan kat luar tingkap dulu. Sekejap lagi boleh makan kacang lah. Mana kacang gua? Kacang tepi tingkap tadi lah. Puas dah saya cari. Tapi tak jumpa. Saya risau. Mungkin ada hantu. Nanti saya ingat balik. Gua confirm gua letak tepi tingkap tadi. Harap-harap tak ada hantu. Hantu. Jangan letak kacang SEL Kitchen di tepi tingkap. Hantu kacang pasti menyerang. ACL kacang. Peristiwa ini sangat menggemparkan. Dan kita risau industri kacang juga akan terjejas. Apa yang saya lakukan? Apa ni? Hantu kacang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. SEL Kitchen. Rangu. Macam ada peanut butter dalam mulut. Makan tak boleh nak berhenti. Confirm. Ini barang berhantu. Ini barang berhantu. Siapa tak percaya boleh rewind. Ini video. Ini barang hantu punya. Lu beli, mesti hilang punya. Tak apa, jangan risau. Order lagi, okay? SEL Kitchen. Boleh WhatsApp. Okay, terang yang pedas punya pula. Tak terlalu pedas. Terasa rempahnya. Dimasak dengan sempurna. Ada resipi yang tak terduga. Dapatkan SEL Kitchen. Kacang padu mantap. Menyengat. Kasih sengat lah.